No, eh, no pole. No, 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 use no, cable no, lah. No, no, no. Ah, saya ingat dia ada guna gear tinggi. Saya mau kasi turun cuma. Turun, turun. Ha, mari angkat turun. That is called adventures. Ada kabel tariknya. Oh, bagus lah. Cepat diorang buat kerja. Pakai tangan apa guna? Pakai tangan. Lau. Dia sudah professional. You are dia not experienced this kind of thing. Speed lah. They have to use their hand also. Jangan kata dia macam ni mana ya? Kata tadi berengok ya tu. Tak ada lagi tu. Ui, jauh lagi tu. Yo, 拍摄. 相机的。我在拍摄. 另外一个相机的。不行，我在拍摄， 够了。 Janganlah orang tengah buat. Nah. Eh. Subhanallah, la ilaha illallah. Susu kehat drip dia lah, Ma. Kan. Okay.